嗨，大家早上好。今天我们要学习二年级国小华语。二年级大混读国小华语。啊，是今年 sekolah kebangsaan 国小原来 sekolah kebangsaan 啊。单元七 unit 7，我的猫 saya punya kucing。我的猫。由 SKS Serum 3的陈老师为您献唱。这是什么？这是什么 ？OK， apa ini？ Ini ialah 猫，猫，猫 ialah kucing。几只猫 ？Berapa ekor kucing？三只猫，三只猫，几个 ekor kucing。这是什么？这是猫，几只猫？一只猫，是 ekor kucing， 一只猫。它叫什么名字？apakah nama dia？它叫咪咪 ，tulisan ini kita panggil kita sebut 咪咪 ，namanya 咪咪。它今年几岁？它 dia 今年 tahun ini 几岁 ？berapa umur？ 它今年一岁，一岁，一 satu 岁 tahun satu tahun。一双明亮的眼睛，一双 sepasang 明亮 terang 的 punya 眼睛，眼睛 di mana？ 啊， nampak， 啊， inilah 眼睛， tengok mata dia kan terang bulat dan sepasang， sepasang kita sebut 一双。明亮啊，tengok mata dia terang. Te, maksud dia punya 眼睛， maksud dia mata. 同学们，拿出你们的课本，打开第37页 buku teks bukan buku surat 37。来，我们一起读。单元七，我的猫。我是一只猫，我的名字叫咪咪，我今年一岁，我有一双明亮的眼睛。单元七 unit 7，我的猫 saya punya kucing。我是一只猫 ，saya ialah seekor kucing。我的名字叫咪咪 ，saya punya nama ialah Mimi。我今年一岁 ，saya tahun ini satu tahun。我有 ，saya ada 一双 sepasang 明亮 terang 的 punya 眼睛 mata。现在我们要写猫的字数。猫精的本人字数 autobiography。Senang kata, kita nak tulis aku seekor. Okay, nanti awak akan nampak lembaran kerja老师bagi ni. 这是什么？ Ini ialah apa? Ini ialah猫。Okey, dalam sini, ini ialah apa? Ikan kita sebut, yu, yu. Jadi, awak nak awak ikut dia salin dalam lembaran kerja, salin ni je sambil kena baca dalam hati, pastikan boleh baca. 我是一只猫, salin ni. 我是一只猫, maksud dia, saya ialah satu ekor kucing.
我今年一岁，사야다혼이니사도다혼。我爱吃鱼，사야수가막간이간鱼啊，能把鱼，一干鱼，사야수가막간이간。Ini ayat yang paling panjang, tulis di bawah. 我有 saya ada 一双 satu pasang 明亮 terang 的 punya 眼睛 mata. Jadi, 老师nak awak salin semua ni ikut apa yang 老师tulis ni. Salin masuk dalam buku aktiviti. BCE.同学们，这是今天的功课，你啊 ，latihan untuk hari ini， 猫的字数 ，aku seekor kucing， 哎，tengok gambar ini， 这是什么？这是猫，这是什么？这是鱼。你老师拿我读就 ，muka surat sebelum salin， contohnya， 我是一只猫，我今年一岁，我爱吃鱼。我有一双明亮的眼睛。Salin ikut depan. Warna 彩色，彩色的 warna. Warna cantik cantik. Tulisan tulis dengan cantik. Masuk ambil gambar dengan jelas. Hantar masuk dalam link Telegram yang 老师bagi. Okay, 谢谢同学们。